10 projek Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL bernilai RM1 bilion dibatalkan serta-merta. Datuk Bandar Kuala Lumpur Tan Sri Muhammad Amin Nordin Abdul Aziz mendedahkan projek-projek itu merupakan antara yang belum melalui proses tender terbuka. Bayangan sikit yang projek. Projek di BKL lah, yang mana belum tender kita chop lah. Beliau ditemui pemberita di selepas mengadakan pertemuan dengan Majlis Penasihat Kerajaan di Menara Ilham. Jelasnya antara sebab DBKL mengambil keputusan tersebut adalah kerana pengurusan dan pembiayaan kewangan yang tinggi selain kesulitan mendapatkan tanah untuk setengah projek. Sebelum ini, DBKL juga telah membatalkan projek mengecat bangunan perumahan awam dan projek perumahan rakyat PPR bernilai RM180 juta.